kemangkatan almarhum Paduka Ayanda Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah semalam. Setiausaha Kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr. Salahuddin Ishak berkata negeri itu akan berkabung selama 40 hari. Cuti diumumkan hari ini untuk membolehkan rakyat memberi penghormatan terakhir. Semua acara dan program berbentuk hiburan di negeri itu dibatalkan. Selain bendera Pahang, akan dikibarkan separuh tiang selama 40 hari. Tempoh berkabung kerabat diraja pula selama 100 hari.